Jurulatih skuas negara Peter Genever kekal optimis anak buahnya mampu meraih empat pingat emas di Singapura. Laporan Syamil Izwan Azizan. Meskipun berisikan pemain muda, Persatuan Skuas Malaysia sedang letak sasaran empat emas dalam semua acara persorangan serta berpasukan lelaki dan wanita. Malaysia hanya tidak mengambil bahagian dalam saingan bergu jumbo. Berdasarkan persediaan semasa, Genever lawan keyakinan sasaran itu dapat dicapai dengan hanya tuan rumah Singapura dilihat jadi penghalang utama. Singapore will be the biggest challenge. We played them in the C Cup earlier in the year. We beat them then, and I'm confident we can do the same. It'll be tough though. They'll have the home support, but I think our guys are ready for that. Kali terakhir skuas dipertandingkan di Tamasha Sukan C ialah pada 2007 Korat dengan Malaysia meraih satu emas ketika itu. Sementara itu, pemain persorangan lelaki negara Adib Idraki tidak sabar untuk membuktikan kemampuan di pentas yang disifatkannya lebih mencabar. This is my first SEA Games, so of course I feel like excited. I feel happy for my first SEA Games, and then I will do my best for Malaysian team and for my squash career. Selain Adin, pasukan lelaki negara diwakili Sanjay Singh Chaf, Valentino Bong serta Syafiq Kamal. Manakala Rachel Arnold, Tay Minji, Vanessa Raj dan Zuhijah Azan membawa cabaran untuk saingan wanita.